Oke. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nak tengok, nak tengok. What? Tunjuk. Ni apa? Ya, dia nama Akasha. Akasha jadi nama Akasha. Eh, dalam tu bukan. Buka saja di belakang dia. Akasha kita duduk. Tunjuk sini. Ada muka Akasha ke ni? Sekejap. Sekejap. Hadia, Syaruk. Okay lah. Oh, uncle tu buat pakai gambar ni. Okay, cepat. Sempen, awak ajar diri berapa tahun lah? Cepatlah. Cantik, awak suka dengan cakap kat orang-orang tu, dia suka dengan nama.